Bunyilah guys. So, Ira nak ajak korang sama-sama unboxing parcel yang Ira dapat ni. Let's go! Kita unboxing. Dilla balut memang terbaik sangat-sangat. Macam susah sangat-sangat nak buka. So, hi guys, welcome back to my vlog channel. Okay, hi guys. So, hari ni Ira dapat satu parcel yang sangat-sangat yang Ira idamkan. Dan parcel ni baru sampai daripada Kelantan. So, Ira nak share dengan korang apa yang Ira idamkan sangat-sangat selama ni. Sebab memang lama sangat Ira idamkan dan memang sangat-sangat Ira nak cuba produk ni. So, kalau korang tengok kotak ni cantik kan dia punya packaging. Apa korang rasa dalam packaging ni? Nak tahu? Jom kita unboxing lagi kotak ni. Okay. Wah, bersinar-sinar. Korang nak tengok? Nampak tak? Ada warna purple, pink, warna kuning dan warna hijau. Okey, apa ni yang Ira dapat ni? Tak sabar je. Ira dapat 4 bungkusan daripada TFN Brownies. Okay, mana yang dah rasa tu korang jangan cakap dengan Ira. Sama ada sedap ke, tak sedap ke, apa anything. Ira nak rasa sendiri. Korang sama-sama join Ira makan brownie TFN ni. Akan buka perisa mint. Apa rasa mint ni? Orang kata perasa mint ni selalu berangin. So, adakah TFN Brownies ni berangin? Jom let's go kita rasa. Okay, so sekarang ni inilah rupa TFN Brownies rupanya. Korang nampak tak? Bila Ira buka ni dah rasa macam berangin. So, kalau Ira makan ni berangin ke? Jom kita cuba. Apa rasa TFN Brownies mint ni? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Betul lah. Bila makan TFN Brownie perisa mint ni memang sejuk dan sangat-sangat sedap. Ya Allah, bestnya. Thank you Dilla. Memang sangat-sangat sedap dan memang favourite sangat-sangat. Tak sia-sia. Tak sia-sia teringin. Kamu sangat teringin akhirnya dapat juga rasa TFN Brownies ni. Dan memang sangat-sangat best. Perisa mint ni adalah perisa yang paling best sebab Ira suka benda-benda yang mint, so dia jadi macam sejuk, kesegaran. So brownies TFN brownies ni yang paling best tak manis. Macam biasa Ira bukan suka yang benda-benda manis dan memang tak manis, memang favourite sangat-sangat. So Ira dah try TFN brownies, kita try perisa lain pula. Okay, let's go. Now Ira nak try chocolate chip. Sedapnya korang. Sedapnya korang. Lagi-lagi sebab dia ni adalah perisa coklat chip. Dan terasa dia punya coklat chip betul. Tak tipu tau. Macam nak makan lagi. Tak puas sebab dia macam rangup. Macam brownies yang kita bakar yang atas tu garing tu. Yang tu memang best. So kalau kita tengok ni. Yang ni ada coklat chip semua. So memang terasa sangat-sangat. Bismillah. Makan lagi tau. Sekejap lagi tau. Cuma coklat chip ni dia manis sikit.
Tadi mint tadi dia tak berapa sangat manis, cuma dia rasa sejuk. Tapi yang TFN Brownies chocolate chip ni dia rasa sikit sebab dia bercampur dengan chocolate chip. Tapi apa-apa pun dia memang sangat sedap. So korang boleh try, okay? Yes! So next, Iera nak rasa walnut pula. Okay, walnut ni kalau tengok dekat sini macam chocolate chip juga. Tapi kita nak tahu jugalah kan apa perisa walnut ni. So jom kita buka dan rasa. Okay, ini adalah rupa walnut. Walaupun dia sama dengan chocolate chip, tapi kalau nak ikutkan walnut ni, dia warna dia gelap sikit, ala-ala kecoklatan. Tetapi yang paling best specialnya sebab dia ada kacang. Sebab itulah dia panggil walnut. Kalau chocolate chip ada chocolate chip, kalau walnut ada kacang. So jom kita rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap sangat-sangat you all. Sebab yang ni lagi sedap sebab dia rasa kacang. Dan tak manis. Okay, tadi coklat chip manis sikit lah sebab dia coklat. Tapi ni walnut, dia macam mint juga tapi dia ada kacang. Ya Allah, sedap gila. Dengan dia punya combination yang ada kacang tu, sedap sangat-sangat sedap. Memang okay. Orang akan repeat. So memang sedap sangat-sangat. Dilla memang sedap sangat-sangat. Dan ini adalah pertama kali Iera makan. Memang sedap, tak tipu. Sangat-sangat tak tipu. Memang sedap gila. Okay. So next ada satu lagi yang tinggal. Jom kita cuba lagi yang satu lagi. Rasa sedap ke tak sedap? Okay, let's go. Ialah red velvet. Okay, velvet ni macam kek pula kan. Tapi boleh buat brownies red velvet. Kalau boleh buat brownies mint, walnut dan juga chocolate chip, takkan tak boleh kan buat red velvet. Jom kita rasa apa yang paling best sangat. Let's go. Okay, dah buka. So, wow, menarik. So, tadi semua warna coklat. Tapi bila sampai dekat red velvet, bertukar jadi warna merah, guys. Okay, so sekarang Iera nak makan dan nak tahu apa rahsia dia. Adakah rasa red velvet macam kek? Okay, let's go. Sangat sedap. Red velvet pun sedap. Sebab rasa macam kek, dia punya perisa dia, dan juga rasa dia macam cookies red velvet. Terasa pula rasa macam suasana hari raya. Okay, so memang sedap-sedap sangat. Ya Allah, ruginya siapa-siapa yang tak cuba. Dan Alhamdulillah sebab Iera dapat kesempatan juga dapat cuba produk TFN Brownies ni. Memang best sangat-sangat. Dan ini first time, kali pertama Iera dengar dan juga kali pertama Iera cuba. Memang sangat-sangat sedap. Oh ya, untuk kalau korang nak tahu, red velvet ni adalah yang paling special sekali. Dan harganya adalah paling mahal sekali, iaitu RM15 daripada produk-produk yang lain. Dan produk-produk yang lain harganya RM12 satu paket. Apa tunggu lagi? Kalau korang rasa korang nak order TFN Brownies ni, kepada yang teringin nak cuba TFN Brownies ni, Iera akan letak segala semua detail untuk korang dapatkan TFN Brownies ini. You all bolehlah cari Dilla untuk beli TFN Brownies ni. Iera akan letak segala detail dekat description YouTube, sama ada link WhatsApp, Instagram dan lain-lain. Detail di ruangan YouTube di bawah. Okay? Jangan tunggu lama-lama tau. Nanti rugi tak dapat rasa TFN Brownies ni. Okay lah, bye. Jumpa next vlog nanti. Iera nak makan puas-puas TFN Brownies ni. Bye-bye.